Seorang jurulatih perunding insurans dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Shah Alam atas 25 pertuduhan berkaitan aktiviti wang haram berjumlah RM1.8 juta pada tahun 2018. Tertuduh jurulatih Muhammad Yusof, 47, mengaku tidak bersalah selepas semua pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Hakim Yang Zaimi Yang Ghazali. Mengikut pertuduhan pertama, Zuriati sebagai bekas pengarah syarikat Millionaire Seniji Sdn Bhd menerima wang sejumlah lebih RM1.8 juta yang merupakan hasil daripada aktiviti haram. Dalam empat pertuduhan seterusnya, dia didakwa menggunakan wang antara RM20,000 hingga RM90,000 melalui empat cek berbeza. Ia sebagai bayaran kepada diri sendiri dan seorang lagi individu yang lain. Bagi 20 pertuduhan berikutnya, Zuriati didakwa memindahkan wang berjumlah RM10,000 hingga RM435,000 kepada diri sendiri, sebuah syarikat dan kepada 17 individu berasingan. Kesemua kesalahan dilakukan antara 21 Mei 2018 hingga 6 Julai 2018 di Petaling Jaya. Dia dituduh mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM30,000 dengan seorang penjamin dan tiada syarat tambahan dikenakan. Sebutan semula kes ditetapkan di Mahkamah Kuala Lumpur untuk dibicarakan bersama satu kes lain pada 15 Mac ini.